Assalamualaikum semua. Saya baru sampai di Cameron Highland. Lepas jumpa member dekat apa, dia bawa saya ke sini. Katanya ada sesuatu misteri, perkara yang menarik yang boleh saya cari dekat sini, dekat atas bukit. Selepas belakang saya ni, daripada apa bawa saya ke sini, dia terus bergerak pergi. So saya duduk dekat sini. Mungkin saya dekat sini sehari ataupun dua hari. Pusing-pusing ke Cameron Highland, cari tempat makan apa semua. Jadi nak bawa bag, so barang check in. Lepas tu kita tengok apa cerita-cerita kisah di sini. Malaysia mempunyai kepadatan penduduk seramai 32.4 juta. Didiami dengan pelbagai jenis bangsa, kaum dan agama, dan juga pelbagai kepercayaan dan adat masing-masing. Kini perjalanan diteruskan ke Cameron Highland yang menjadi destinasi pelancongan untuk warga kota lari dari kesibukan dan mencari ketenangan. Namun, ada misteri di sebalik keindahan yang masih tersimpan dan tidak terungkap. Vlog kali ini membawa saya melangkah untuk menjejaki 3 buah cerita, 3 lokasi dalam 3 episod yang berkait rapat. Ikuti saya sehingga episod akhir. Apa yang berlaku serta klu-klu misteri yang berkait. Selamat menonton semua. Saya di mana saya menginap untuk membuat penjejakan ataupun eksplorasi ni. So kita review bilik ni, agak nice juga, English style, memang lama bangunan ni. Jadi design memang design asal daripada dulu sampai sekarang. So dia punya design bumbung ni memang macam etik lah. Design atas rumah biasa kalau rumah Mak Saleh ni. So gambar-gambar kat sini memang akrilik lah, gambar-gambar lama. Dan dekat kawasan Bala Shelley ni memang dipenuhi dengan gambar-gambar historik, gambar-gambar sejarah lama bangunan ni. Jom kita nak toilet. Okey. Toilet ni ada satu masalah sikit. Sebab Mak Saleh ni, British ni, dia memang suka tempat mandi dengan toilet dekat dengan tingkap. Lepas tu clear, tak ada tinted,
tak ada tirai ke bidai ke apa ke. So apa yang kena buat adalah kena letak kain atau towel dekat bagian tingkap ni. Saya akan bawa anda pusing-pusing dekat kawasan sekitar, review tempat ni. Memang cantik, selesa, sejuk. Walaupun bangunan ni sangat lama, antara yang terawal dekat Cameron Highland ni, style Inggeris, style lama, selesa, cantik. Kali ni saya kongsikan video sebab banyak yang tanya kenapa video memang lambat keluar. Jadi kali ni saya kongsikan perjalanan vlog saya mencari sebuah cerita. Ada sesuatu yang menarik untuk saya kongsikan kepada semua. Mungkin ramai yang dah tahu dekat media-media, dekat social media di Barat dan Malaysia mengisahkan tentang Jim Thompson, yang mana dipercayai dalam artikel apa semua adalah seorang askar yang terlatih, yang telah dihantar oleh Amerika Syarikat ke Thailand untuk mencari tapak untuk kem askar lah contohnya. Dan dalam waktu yang sama, beliau juga dipercayai menjadi ejen CIA, mata-mata risikan untuk Amerika Syarikat. Jadi dalam tempoh beliau di Thailand, beliau sangat dikenali. Beliau telah membuka pelbagai bisnes dan menjadikan beliau ni seorang yang ternama, dan berhasil membuka satu syarikat sutra yang terbesar di Thailand. Beliau ni juga seorang yang amat gemar dengan barang-barang seni. Dan kalau kita boleh lihat dalam video, anda boleh lihat rumah beliau sekarang dijadikan muzium. Di dalam rumah beliau tu terdapat banyak patung-patung koleksi beliau yang telah dipamerkan sekarang. Sekarang saya berada di Highland Hotel, yang mana di dalam hotel ni terdapat sebuah tea room yang telah dibina ataupun ditubuhkan sempena nama Jim Thompson selepas kehilangan beliau. Dan dimaklumkan juga di dalamnya ada terdapat barangan peribadi beliau seperti beg apa semua. Tapi selepas sampai dekat sini, barangan tersebut telah tiada, sayang sekali lah. Tidak tahu info seterusnya berkenaan barangan tersebut. Jadi selepas ini saya akan terus pulang ke chalet untuk mencari maklumat-maklumat tambahan yang lain. Jadi apa yang menarik tentang Jim Thompson ni? Saya pendekkan cerita, yang mana beliau telah hilang di Malaysia, di Cameron Highland. Tidak dapat dikenal pasti sampai sekarang, sehingga hari ini, di mana beliau berada. Jadi kronologi kisah kehilangan Jim Thompson ni, sebelum beliau hilang pada umur 61 bertarikh 24 Mac 1967, rakan beliau telah melihat di dalam rumah beliau sendiri terdapat dua helai tulisan dan simbol lakaran, yang mana dalam bahasa Thailand mengatakan di situ kepada Jim Thompson berhati-hati apabila dia berumur 61 tahun. Jadi kalau ikut kiraan, pada tahun 1967 tu beliau berumur 60 tahun. Jadi genap 61 tahun Jim Thompson telah hilang daripada Thailand. Pada tahun tersebut, beliau telah mengambil keputusan tergesa-gesa meninggalkan Thailand dan memberi alasan untuk bercuti ke Malaysia di Cameron Highland. Ada juga yang memaklumkan beliau kerap bercuti ke Malaysia, ke Cameron Highland saja, tidak tempat lain, hanya di Cameron Highland saja bercuti bersama empat orang rakan dia, yang mana saya akan tulis dekat skrin. Beliau pasti akan duduk di sebuah banglo kolonial yang sedikit tersorok di atas bukit yang dinamakan Moonlight. Jadi pada masa itu terdapat 5 buah banglo dekat situ, yang mana beliau hanya duduk dekat sebuah banglo yang bernama Moonlight. Dimaklumkan juga terdapat pelbagai nama asal sebelum dinamakan nama banglo Mulai ni.
kisah pasal Jin Tong Sem ni agak sangat menarik kronologi kehilangan beliau, yang mana saya pendekkan sebab penonton boleh tengok pada video-video yang lain secara teratur kronologi kehilangan beliau ni. Dimaklumkan masa beliau hilang, beliau memakai baju putih, kemeja dan seluar berwarna coklat kalau tak silap. Tetapi bila saya lihat ada gambar di website yang lain, beliau memakai baju putih, kot warna coklat dan seluar warna coklat. Masa tu beliau baru keluar daripada gereja yang bernama All Souls Church. Selepas beliau keluar daripada church, beliau mengambil gambar secara santai dan selepas itu beliau terus tidak kelihatan dan hilang begitu sahaja. Sekarang belah kanan saya ni gereja di mana last Jim Thompson ni dilihat sebelum dia hilang. Jadi kejap lagi kita akan masuk ke dalam, kita jumpa padri tu, kita tanya yang menjaga church ni. I was told he was here, he worshipped here, and because those days the British, you know, it was British, it is all, everything was in English, everything was going on like that. But to say he was really involved in the life of the church, I wouldn't vouch for it. Normally, if they are really involved, then we will know much about them. A lot of people have different concept or ideas about him. Dan ada juga yang mengatakan beliau hilang selepas bersiar-siar di taman. Ada juga yang mengatakan beliau telah dimakan binatang buas semasa bersiar-siar di taman. Ada betulnya juga sebab saya melihat ada gambar harimau pada masa lalu telah ditangkap oleh Jabatan Perhutanan di Cameron Highland ni. Dan ada juga lagi satu teori, ada yang mengatakan beliau hilang di Mosi Forest. Dan ada juga yang mengatakan beliau telah ditawan dan diculik dan dibunuh oleh parti Pembebasan Malaya kalau tak silap. Pembebasan Malaya ni sehingga tahun 80 kehilangan beliau pada tahun 67. Jadi ada kemungkinan besar juga beliau telah diculik oleh parti Pembebasan Malaya. Sebab masa tu parti ni dia aktif dekat Cameron Highland masa tu. Sebab masa tu Cameron Highland, kalau nak gambar-gambar lama, memang kawasan hutan lagi. Ada teori lagi yang mengatakan beliau telah dibunuh oleh tentera Amerika sendiri, yang mana beliau telah dituduh mempunyai hubungan baik dengan komunis pada masa tersebut. Itu menyebabkan beliau dibunuh. Dan ada juga yang mengatakan beliau telah hilang di hadapan rumah beliau sendiri di Mulai. Jadi pada masa kehilangan beliau ni, dimaklumkan 500 orang usaha mencari, tetapi bila saya lihat pada fakta yang lain, lebih kurang dalam 1,500 orang, pihak askar, pihak perhutanan, orang kampung, orang asli, hikers dan juga turis sendiri mencari beliau. Dan juga anggota polis masa itu menggunakan anjing K9, anjing pengesan untuk mencari beliau. Dan menariknya, masa polis pergi ke Mulai membawa anjing pengesan, bau Jim Thompson ni tidak ada dekat taman, tidak ada dekat church, tidak ada dekat hutan. Last terakhir, bau Jim Thompson ni hanya di dalam rumah. Ada teori mengatakan juga yang Jim Thompson ni telah melarikan diri menggunakan kenderaan. Keluar rumah, dia terus naik kereta. Jadi bau tu akan hilang macam tu saja. Thank you.
Kerana kalau kita lihat sejarah Jim Thompson ni, dia adalah seorang askar yang terlatih, spy yang memang undercover tu sangat hebat, yang boleh mengaburi mata semua orang. Jadi kemungkinan juga sebab anjing mengesan tu hanya mengesan di titik terakhir tu hanya di rumah. Itu yang dimaklumkan oleh anggota polis pada masa lalu. Banyak teori konspirasi tentang Jim Thompson ni. Biasalah CIA, agent terlatih, macam-macam dia boleh buat. Jam dia tak bergerak. Sini nak pergi tanah rata pun 5 minit boleh jadi 2 jam. 5 minit boleh jadi 2 jam. Dekat tanah rata kan? Ada public phone tu. Lepas tu dia jalan je. Dia macam kaki tak sentuh dekat bumi tu. Saya nampak satu lah. Satu orang, perempuan. Semua hitam tu. Kaki tak ada. Pukul berapa angka masa nampak? Dengan pukul 12. Satu lebih lah, malam lah. Naik motor kereta? Saya jalan kaki. Angka lalu sebelah dia ke? Saya nak balik rumah. Lalu sebelah? Ya. Dia tak tegur? Ya, jalan tanah rata eh? Masih forest pun teruk tu. Masih forest pun teruk kan? Tapi kita pun pergi, jangan cakap banyak apa kan tempat itu. Angka nama apa? COVID. Ni angka COVID. Dia banyak cerita kat sini. Lagi apa-apa lagi cerita angka yang menarik angka? Cerita lah sikit. Okay. Tapi sini memang banyak misteri angka lah. Sekarang saya dah check out daripada Balas Shield. Masa lepak dekat sini, saya google sekejap tentang chalet yang saya menginap semalam. Dan amat mengejutkan bila artikel mengatakan bahawa chalet yang saya duduk tu adalah bekas sekolah paling terawal dekat Cameron Highland, sekolah Tangling, dibina pada tahun 1930 dan juga pernah dirampas oleh Komunis, Parti Pembebasan Malaya pada masa lalu. Dan masa sebelum keluar, saya pusing-pusing dekat balai chalet dan terlihat banyak gambar lama dekat kafe, dan terlihat gambar Jim Thompson juga dekat dalam balai chalet ni, ataupun dulu dikenali sebagai sekolah Tangling yang diurus oleh Miss Griffith Jones pada masa lalu. Dan dipercayai juga Miss Griffith ni menghembuskan nafas terakhir di Bukit Tinggi dan ditanam di kaki bukit. Tidak pasti sama ada di sekolah Tangling ni sendiri ataupun di tempat lain. Wallahualam. Jadi jom saya bawa anda pusing-pusing sekitar Balai Shirley dan kita dengarkan artikel daripada Balai Shirley sendiri tentang sejarah Balai Shirley ni ataupun sekolah Tangling pada masa lalu. Tilly, Tilly Ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door. Tilly, Tilly Ball, the night birds are chirping. He is inside the house, too busy to can't sleep. Shelley ialah satu bangunan kolonial tertua yang dibina semasa era sebelum perang dan telah dikekalkan dalam struktur asalnya sehingga hari ini. Dibuka sebagai sekolah berasrama penuh pada tahun 1934 untuk kanak-kanak ekspatriat Eropah sebagai cawangan sekolah Tangling yang lebih terkenal di Singapura. Ia bermula dengan 150 orang murid dan 22 orang guru. Berkelayakan semuanya diambil daripada England. Kisah sekolah Tangling
melalui penurukan dan kecemasan Jepun memberikan inspirasi kepada mana-mana pendidik, pemilik dan pengetuanya. Miss Griffin Jones telah mewariskan cintanya terhadap alam semula jadi dengan memelihara persekitaran sekolah dalam habitat semula jadinya yang lengkap dengan harimau dan harimau bintang yang berkeliaran, tetapi pada jarak yang selamat. Apabila Miss Griffith besar pada tahun 1958, dia masih tinggal di Tanah Tinggi. Di Tanah Tinggi yang dia cintai dan akhirnya dikebumikan di kaki bukit. Seorang bekas murid sentiasa mengingati teh yang dihidangkan dalam tradisi British terbaik. Tradisi yang telah diteruskan sehingga hari ini. Walaupun kini ia bukan lagi sebuah sekolah, ia masih menjalankan tradisi ini dengan cara yang berbeza. Pemiliknya sekarang K. Balakrishnan, seorang warga tempatan, membeli hartanah ini dengan Peter Blombech, ahli perniagaan Jerman selepas sekolah ditutup, dan mengubahnya menjadi rumah tamu yang menjadi tempat penginapan yang baik selama bertahun-tahun. Walaupun terdapat banyak pengubahsuaian, konsep tuduh asal masih dikekalkan sehingga pelajar-pelajar lama ataupun old ladies di sekolah telah kembali dengan senang hati mendapati mereka dapat mengenali ataupun mengecam bilik muzik, ruang makan dan lain-lain. Malah, tukang kebun Encik Kopanan telah tinggal selama 47 tahun yang lalu menjaga bunga kesayangannya. Pada tahun 2013, Bala Holiday Chalet telah dinamakan semula sebagai Planters Country Hotel. Tetapi, nama yang lebih popular, Bala Chalet, adalah lebih biasa dirujuk. Kedamaian dan ketenangan digabungkan dengan persekitaran semula jadi telah menjadikannya tempat kegemaran penduduk kota untuk melarikan diri pada hujung minggu dengan beberapa bilik merakam matahari terbit dan terbenam dan beberapa bilik lain dengan pendiang api dan bathtub. Keunikannya menjadikan ia berbeza daripada yang lain. The Bala Holiday Chalet kekal sebagai pilihan yang tepat untuk percutian Tanah Tinggi anda. Jadi itulah dia sedikit pengalaman saya ketika berada di sini 2 hari dan 1 malam. Menginap di sebuah chalet yang mempunyai sejarah silam dan dapat melihat sendiri banglo moonlight di mana Jim Thompson pernah berada. Namun Mossy Forest tidak dapat saya kunjungi disebabkan hujan yang terlalu lebat. Chalet ini walaupun pernah dirampas oleh komunis dan dijadikan markas, tiada apa-apa yang menyeramkan berlaku. Selesa seperti biasa dan tidak dinafikan tempat ini sangat cantik pemandangannya. Dan sepanjang berada di sini, saya tidak membuang masa untuk keluar semula dan membuat rakaman. Sibuk dengan mencari maklumat. Seperti biasa, rehat dan tidur itu semestinya tidak cukup. Terima kasih saya ucapkan kepada supporters dan warga Cameron yang membantu saya dengan memberikan sedikit info. Walau tidak banyak yang dapat saya cari dan tidak sempat saya lewati. Seperti Time Tunnel, pameran barangan dan gambar-gambar lama berkenaan sejarah Cameron pada masa lalu dan juga berkenaan Jim Thompson. Selepas berbual dengan Mr. Govin, saya pun terus beransur ke negeri seterusnya yang mungkin akan memberikan satu pengalaman yang baru. Tetapi, apa yang lebih misteri di Cameron Highland ini adalah traffic jam yang sangat-sangat misteri.
dan seterusnya mungkin akan lebih menarik, insyaAllah. Kali ini vlog pendek dan santai sahaja.